Terus bersama dengan Puan Nur Aziah Jaafar, Ketua Penolong Pengarah Kanan Bahagian Udara Jabatan Alam Sekitar. Assalamualaikum, selamat pagi Puan. Assalamualaikum. Selamat pagi Ani dan Ismail. Okey, terima kasih Puan kerana sudi untuk berkongsi dengan kami perkembangan terkini mengenai keadaan Jerebu. Setakat pagi ini Puan, bagaimana keadaannya? Adakah semakin baik berbanding semalam? Untuk makluman Ani dan Ismail, serta penonton-penonton bagi Malaysia, pagi-pagi ini memang status kualiti udara kita terus merosotlah. Okey. Terus merosot apabila terdapat peningkatan dari segi bilangan kawasan yang mencatatkan bacaan IPU pada tahap tidak sihat dan sangat tidak sihat. Bilangan kawasan itu bertambah berbanding pada semalam. Baik. Kalau kita simak kepada bacaan indeks tu, setakat jam 6 pagi, kita lihat sebanyak 16 kawasan mencatatkan bacaan IPU sederhana, 29 kawasan pada tidak sihat, dan terdapat 6 kawasan yang mencatatkan bacaan IPU pada tahap sangat tidak sihat, di mana IPU adalah melebihi 200. Saya sebutkan 6 kawasan tersebut adalah Seberang Jaya, Prai, Pulau Pinang. Bacaan IPU 243. Kanga, Perlis 226. USM, Pulau Pinang 219. Langkawi, Pulau Langkawi 216. Sungai Petani Kedah 216. Dan di Alustar Kedah 203. Jadi kita tengok ke 6-6 kawasan ini telah mencatatkan bacaan IPU melebihi 200. Dan ini berikutan, kalau kita lihat kepada peta satelit, kita dapat lihat asap jerubu daripada Sumatera itu kini telah beralih dan melanda ke kawasan di utara Semenanjung lah. Jadi itu yang menyebabkan bacaan IPU sangat tidak sihat di kawasan-kawasan terutamanya di utara Semenanjung. Baik, Puan, bagaimana pula dengan kalau kita lihat hari ini 4,778 buah sekolah ditutup. Penerbangan keluar masuk di lapangan terbang di Kedah dan Pulau Pinang turut terjejas. Bagaimana Jabatan Alam Sekitar membayangkan selepas ini mungkin keadaan Jerebu ini, adakah ia akan memberi kesan yang lebih buruk kepada mungkin pejabat-pejabat sekolah-sekolah dan sebagainya lapangan terbang? Betul. Apa yang kita tahu sejak beberapa hari ini memang sesi persekolahan telah ditangguhkan lah berikutan masalah jerubu yang melanda. Dan dari segi punca tu masih daripada negara jiran lah. Tetapi saya ingin maklumkan di sini kepada para penonton semua, keadaan jerubu ini hanya sementara, dan daripada laporan yang kita terima daripada Jabatan Meteorologi Malaysia, mereka meramalkan bahawa keadaan jerubu ini akan akan mula mereda pada awal minggu hadapan lah. Di mana pada awal minggu hadapan kita akan masuk ke musim monsun timur laut. Di mana pada ketika itu akan lebih banyak taburan hujan, kita akan menerima lebih banyak hujan di negara kita. Dan yang paling penting sekali adalah akan berlakunya perubahan corak tiupan angin. Maknanya pada awal minggu hadapan kita menjangkakan angin itu akan berubah arah, di mana angin akan bertiup daripada arah timur laut, iaitu daripada arah Laut China Selatan, dan menolak jerubu keluar daripada kawasan negara kita lah. Itu yang telah diramalkan oleh pihak meteorologi. Dan masalah jerubu ini hanya sementara lah untuk minggu ini, dan kita harap keadaan akan berangsur pulih pada awal minggu hadapan. Baik. Puan, satu soalan lagi Puan. Kalau kita lihatkan sekarang ni, Shah Alam dan juga beberapa kawasan yang telah dikatakan tadi memang mempunyai keadaan jerubu ataupun tahap jerubu yang sangat membahaya. Jadi adakah cloud seeding ataupun pemenihan awan akan dijalankan di tempat-tempat ni? Yang itu tindakan bagi melakukan pemenihan awan itu diselaraskan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia dan Tentera Udara. Dari segi tahap jerubu memang telah memenuhi kriteria untuk kita melaksanakan pemenihan awan. Tetapi perkara ini juga bergantung kepada keadaan cuaca juga sebenarnya. Sebab sekarang ni dalam bentuk tempoh minggu ni kawasan di negara kita ni memang kering, dan untuk pemenihan awan tu mereka memerlukan keadaan awan yang sesuai. Dan juga jarak penglihatan juga memainkan peranan lah. Tapi dengan dengan gusar perkara ini sedang memang dalam tindakan kerajaan lah.
Okey. Baik. Baik. Okey, terima kasih diucapkan kepada Puan Nur Azia Jaafar, Ketua Penolong Pengarah Kanan Bagi Udara Jabatan Alam Sekitar. Terima kasih juga kepada Jabatan Alam Sekitar kerana setiap hari berkongsikan maklumat dari semasa ke semasa bersama dengan kita berkenaan keadaan jerebu semasa. Ya, betul.